Hello. Hi. C I K G U E Q A. Ini cikgu saya. Cikgu Ika. Jangan lupa tekan subscribe. Hello, hi. Assalamualaikum. Mari kita kenal huruf L. Ini huruf L. Tengok mulut cikgu. L. Huruf L bunyinya E, E, E. Tengok mulut cikgu. E, E, E. Betul. Lidah awak di gigi atas. E, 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 E. Huruf A bunyinya A. Huruf A bunyinya A. Mari kita gabungkan bunyi huruf L dan bunyi huruf A. L, A. E, E, La. E, E, La. Sekali lagi. Adik-adik ikut cikgu tau. E, E, La. E, E, La. Pandai. Ini huruf L. E, E, E. Ini huruf L. E, E, E. Ini huruf L. E, E, E. Huruf L bunyinya E. Adik-adik ingat tau, huruf L bunyinya E. Tata, titi, tutu, bye-bye.